Hai, selamat datang ke video kami. Hari ini, kita akan membincangkan satu skop falsafah, iaitu ideologi semasa. Kita mulakan dengan sekularisme. Sekularisme adalah tentang memisahkan urusan agama dan urusan kerajaan. Ini bermakna, keputusan kerajaan dibuat tanpa pengaruh agama, mengurangkan kawalan agama atas kerajaan. Tokoh penting dalam ideologi sekularisme termasuklah John Locke, Voltaire dan Montesquieu. Mereka berpendapat tentang kepentingan hak individu, permisahan agama dan kerajaan serta penggunaan akal dalam pembentukan undang-undang. Namun, sekularisme juga menghadapi cabaran. Ada yang percaya ia mengurangkan kepercayaan dan identiti agama serta mencetuskan konflik tentang isu-isu seperti pendidikan dan peraturan keluarga. Akhirnya, sekularisme membawa implikasi positif dan negatif. Ia boleh mengurangkan konflik agama dan mewujudkan masyarakat inklusif, tetapi juga boleh menimbulkan kebimbangan tentang kemerosotan, nilai moral dan konflik dengan nilai tradisional. Modernisme bermula sebagai pemikiran cara moden dan pendekatan seni yang unik. Ciri utama modernisme termasuklah pendekatan pada rasionalisme, pengetahuan sains, pemikiran antroposentrisme dan sekularisme. Dasar modernisme meliputi pendewaan akal, emansipasi wanita, dan kebebasan individu dalam menentukan haluan hidup. Ini mempengaruhi budaya kehidupan, termasuk hubungan sosial dan pandangan terhadap wanita. Namun, kesan kemunculan modernisme tidak semuanya positif. Ia membawa kepada hilangnya hormat terhadap generasi lebih tua, persepsi yang salah terhadap wanita, dan keluluhan moral dan inovasi dalam masyarakat. Pasca modernisme muncul sebagai respons kepada modernisme. Pasca modernisme bermula pada akhir 1970-an, menandakan pertembungan idea dan lahirnya tokoh-tokoh seperti Jean F. Lyotard dan Jean Baudrillard. Ini adalah gerakan yang menentang realiti tunggal, mengkritik modernisme dan menyuarakan kekecewaan terhadap kezaliman sosial dan moral. Ideologi ini membawa konsep pluralisme, mendorong toleransi kebudayaan, ekonomi dan sosial. Namun, pasca modernisme menghadapi cabaran. Menurut Akhbar dan Hastings Donnan, hubungan antara Islam dan kepercayaan Barat sering bertentangan. Pasca modernisme juga memberi dorongan kepada gerakan feminis, menuntut persamaan hak dan keadilan, tetapi seringkali menimbulkan ketegangan antara kepercayaan tradisional dan hak asasi. Relativisme pasca moden berpusat pada idea bahawa tiada kebenaran atau nilai mutlak. Segala-galanya bergantung pada konteks dan persepsi individu. Asal-usulnya bermula dari konflik para intelektual dan ahli teologi semasa zaman Renaissance. Francis Bacon misalnya menganjurkan dominasi sains atas agama untuk kesejahteraan manusia. Ciri utama relativisme termasuk penolakan universalisme dan absolutisme serta objektivisme. Cabaran utama dalam mempromosikan relativisme termasuk kesannya pada agama, etika, psikologi dan politik. Implikasi relativisme adalah luas, merangkuli pemecatan kuasa tradisi, penulisan semula sejarah, dan pendekatan subjektif terhadap kebenaran. Dualisme satu konsep yang diperkenalkan oleh René Descartes dalam bentuk Cartesian dualisme. Dualisme merujuk kepada pemisahan satu benda kepada dua elemen seperti pemisahan antara pendidikan agama dan pendidikan moden. Descartes mengemukakan dualisme yang membezakan antara roh dan jasad, yang serupa dengan pemisahan ilmu duniawi dan ilmu wahyu dalam sistem pendidikan Islam. Perbezaan ini membawa kepada ketidakseimbangan dalam sistem pendidikan dan mempengaruhi jati diri pelajar Islam, serta mempengaruhi moral pelajar dan juga mendorong pemikiran liberal yang melampau. Modernisme dan pasca modernisme sering disalahfahami. Modernisme bermula awal abad ke-20 fokus pada kritik tradisi dan pencarian bentuk baru. Ia menentangkan inovasi, eksperimen dalam bahasa dan struktur, serta refleksi terhadap realiti. Sebaliknya,
pasca modernisme yang muncul selepas 1970-an menekankan relativity dan plurality. Ini melibatkan pencampuran budaya, mempersoalkan autoriti dan menerima keberpakaian. Kedua-dua gerakan ini menentang tradisi dan merefleksi realiti, tetapi dengan tingkatan yang berbeza. Modernisme berpusat pada rasionaliti dan keaslian, sementara pasca modernisme lebih kepada pluralisme dan relativisme. Falsafah ini menunjukkan evolusi pemikiran manusia dalam kerangka yang kompleks dan dinamik. Sekularisme menggariskan perlunya pemisahan agama dan urusan publik, mendorong rasionaliti dan kebebasan individu. Modernisme mengutamakan kemajuan dan pemikiran rasional sebagai penggerak perubahan sosial. Pasca modernisme dengan fokus pada relativiti dan pluraliti mengakui keberagaman pandangan dan pengalaman manusia. Relativisme pasca moden mengajarikan bahawa kebenaran itu bersifat kontekstual dan relatif. Dualisme merefleksikan kompleksiti hubungan antara konsep yang kontras. Kesimpulannya, penting untuk kita merangkul keberagaman dan kompleksiti dalam usaha mencari pemahaman yang mendalam tentang eksistensi manusia. Sekian, terima kasih.